Roti John Belah tengah memperkenalkan menu baru sempena rakyat Cina tahun ini. Daging cincang bersama sos black pepper. Ditabur pula lala hitam asli. Wacha! Tambah lagi itu bawang Holland Flash. Oh. Tengok pun tahu nampak sedap mah. Plus seperti Roti John di Roti John Belah tengah nampak macam dia. Tapi tak selupa. WhatsApp sekarang 019-2244-302.